Hello, sudah 7 hari masih tak boring lagi kan? So hari ini saya ajar macam mana anda boleh stay fit dalam rumah. So ikut saya macam ini, naik, tarik nafas, nanti pondok angkat, turun sikit. So ini yang posisi pertama. Nanti you boleh macam ni. So ini posisi dia boleh bantu anda lebih kuat dari sini kaki. So pose yang seterusnya you boleh buat ialah macam ni. Badan naik, tegak, kaki kasih kat luar. Okay. So ini cucuk kat sini. Oh belum lagi. Oh macam ni dulu. Tangan naik atas. Okay. Deep breath. Tangan cucuk sini, nanti pusing. Gelung ini untuk buat apa? Lelaki. Steamkan tummy. Perempuan pun sama. Cuba. First letak macam ni, nanti goyang lagi. Nanti letak lagi. So, boleh guna ni. Bagus punya bersenam. Cuba lagi. So, ini 2 botol air ialah tambah. Okay? So, boleh buat jenis ini. Ini, turun. Ketak move. So, setengah letih sekarang. So, kita buat move yang lain. Kita letak ni. Ambil. Cara saya salah. So, jangan ikut ya. Hari-hari bersenam macam saya, selepas tu 14 hari akan jadi macam ni.